Saksa sakan tikon ya ketal kepa video na pera atal ni video de yan anceng ni MP ketal pasaling sangma anuk tango manderong paksa kol pani kor apa inga na simang yang po ngan simang video ni clips ko ni sugat ni yan pani yang por pera jekna dena jekho deko nami niroki jakpa sikang Atang nami masih kita pun mandi. Hai, wah normal na. Lebar tak kira mana. Cungu agan yang topok kai bulu nami yang jadi kaki mina. Tak apa. Kambing ini topok kai mana? Tak apa. Cak. Tak kira apa mo. Ya topok mana? Hada topok mana? Na balak mudi. Kamu mainan ni. Kamu ni jadi topok apa cara tu? Oh cak. Mahari jadi topok apa cara tu? Tunggu sini kembali ya. Topok kai coba mandi nama tak kira. Baik, cungu mana aku? Bila sangsa, ya, miapa sangsa angkut baru. Anjing divorce kamu perara, apa negotiation hari nama ni berangku baru. Ma, angkut baru. Kalau kamu lo, jalan mana ni berangku? Nada, ni jentak nana, dono lo kau baca. Aro, kentha sentro kau mampu perai apa ni mana? Nada, ni tungsa mampu deh mana? Macam mana lo? Kalau jentak nama lopar kau baca. Gari, alun tak kisah lah. Bukan kau mulai kapak akar. Macam mana kau? Yang nak memandang dan nasu nak kau ada tapi terasa ni. Dah mampu. Dia akan nampu pada mencuba. Akan dijat dia kau nampi niro payah tak kau memandang dengan rona pasti tua ni. Kata ni kata. Bukan. Dah wakana kau tak sini macam tu. Rokok tak ni. Hai, badi apa sini? Email orang ribet nak sini area kau rokok ni. Ha? Oh bukan. Mize yang guru ini sugir bal lekar mari pulua, asin si nama, kau mari ngan, kau kapan email orang mari pulua, omong ja, bukan tu nak semua kerja, kadung orang ni bisuni area si yang bo, bisuni area ni mandira, bisuni mai kau tak tinga, antara email orang mai kau tak tinga, nasun tak tinga, nasi yang asin mandira, antara jitu itu galih mana, Europe cha, China kenapa nami uca, nami ni, main yang ke, guru kau pun nami baca, kapan nama nami loko ke uca. Jadi mana normal kau tu rompi sila tu mungkin kalau macam apa nak buat? Ia nak buat mandiran tiap hari. Ina ada sura exam pun ada, nak agak apa tengah? Tasha pun tak buat mandiran kau tapi kira. Macam apa nak buat? Oh bukan? Mungkin lecturer tak suka agak apa? Acha. MP orang itu bersih untuk kau kumpul. Kau kau ni. Ini MP mana itu bersih? Nak tadi mana panah jawab ni rompi panah itu piah. Apa nak semua nak kira khusyuk orang? Betul le watak pelan kita cuma tak tahu. Hendak biar betul le watak jele, pun cok tak ada tahu betak tu kita ramai. Hari hari berhenti. Yang ada ni cawan ni pak progres yang tak kincok. Ya, sudokan hari orang na apa? Tarang-tarang angkat yang ni yang cuma jah. Angin konstituen siu baru sudokan tu mama ya. Kali ni jasa mo, dongja mo. Dongja ba, mana dongja? Ada ni konstitusi sana cuma dongja ni, cuma tuhan dongja. Kalau yang kemukko, MLA seprak prak ni ngan, cuma tuhan dongja. Salah ni konstitusi mang mangga cuma tuhan dongja mung. Dongja mung bawa. Angat dekat semang mang MP na, jabri jamunga, wenzo, resign kaya mung na, MP jabri ham kuinga, atun area ku alam lah waktuinga. Uno matengan, cutokan kulina, awet, cewek tak kena menerkin juga. Nasung tak aku nampak, nampak apa? Kalau nasung ni bicara orang dah lihat, nasung ni bicara orang dah lari zaman lo, ya bisung ni cutokan or next nak tak kena, nanti ni rugen, jawab apa ni macam cutok cawgen, dibok cawgen,
나나 로컴 닦게 나송 제로 동게 오늘도 나송 마고 파도 빠라가 얘는 고스톤게 나도 냈니 니고 얘는 나가봐 돌나 나송 분나스카 분나스카마 냈니 니고 나 미자 못 닦게 다오 이치박 꼴링이야 이치박 수호 닦게 나가 들었자 농자먹 같은 애들도 고추도 있지 뭐 나가봐 작은이 니 이세뻔 주독하나 발미신 오턱 인종 같은 애들이야 아 뭔 누구 이거 그냄나 어 농자 야, 늑대 사니기 세폰, 작은이기 세폰. 나 추운 하루를 보고, 야, 얘 NPP니 노랑 낙달링 같으니, 이래가 판기순이야. 로인 랍나스 강하다니. 나만 잡아. 아름 얕더니고, 삽 두라데 귀 괜히 독한 낙가다가, 주 독하나 름 좀 봐. 얕더니고, 나 클리방 좀. 아, 로인 두고 있는가 있나. 합난 그거에 괜찮은데, 좀 언제나. 정말 딸이야, 싶은 딸이야, 똑같이. 마고 아간 남자 놀고 와이 나중에 눈나 스키야 사는 자 갔다 갔어 사본 마고 바가라 낭해봐 나중에 눈나 스키 안 한봐 나중에 마고 늦죠 너도 니 자리 왔거든 가야 되는 남이 오빠 Baik, sekarang apa ya? Gari kita. Baik, sekarang apa ya? Tinggal malam ya, tak ini. Bisa. Angin dah siap kanan tak kata. Ya, yang pilih sekini pun. Tak ikutin kapal tu. Berpira nak simang sakan tian video ni kelas ko ni hanya awira. Ya no antini pasaling sangmani. Noktangu ungen sum ubas speech kan irang ka subijok na simang ne kangna kita manaha yarang san pinang talni video de na simang video ko namne gen sum ute like kana aro share kana kuana bi aro ka talk pa mande uge sum ode channel ko subscribe kai tak chagat na sakan chen wala bi yarang sakan tikom mutela